Okay, kita nak cerita sekarang ni pasal speaker yang ada di masjid ini. Okay. Okay, alhamdulillah quite decent. Satunya dia terlampau bulky, tuan-tuan. Sekiranya speaker ni diinfakkan, tak boleh cakap pula. Sekiranya speaker ni dibeli, ianya merupakan mungkin satu pembaziran kerana kita tak perlukan speaker sebesar ini, tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tengok kan, speaker ni sangat besar. Kerana apa? Secara teorinya 150Hz, 200Hz and above dia punya frekuensi lah. So harapnya masjid ambil ibrah, ambil pengajaran. InsyaAllah moga-moga kita dapat berikan pengalaman kepada anak-anak karya kita, pengalaman yang best kerana kejelasan bunyi yang dikeluarkan oleh speaker. Okay, itu sahaja review masjid kita, PA system kita pada kali ini. InsyaAllah kalau nak minta kami review mana-mana masjid dari segi PA system lah secara umumnya, boleh text kami kat bawah, insyaAllah. Okay, Assalamualaikum. Pilihlah Muazzin AV, jenama yang diyakini, sentiasa bersama.